Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Nizamiah Asikin Muhammad Zubni dalam ringkas 10 pagi. Berita radio bervisual, persiaran serentak di platform media sosial, saluran TV dan radio. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan mengadakan satu mesyuarat khas pada 3 Ogos ini bagi membincangkan urusan pelaksanaan pilihan raya kecil PRK Parlimen Pulai dan PRK Dewan Undangan Negeri Dun Simpang Jeram Johor yang berikutan kekosongan luar jangka kedua-dua kerusi ekoran kematian penyandangnya Datuk Seri Salahuddin Ayub. Setiausaha SPR, Datuk Imaruddin Ishak berkata mesyuarat khas itu akan menentukan tarikh-tarikh penting antaranya hari penamaan calon dan hari pengundian. Satu sidang media akan diadakan selepas mesyuarat khas tersebut. Susulan kejadian jalan mendap di kilometer 66.1 Lebuh Raya Kuala Lumpur Karak malam tadi, semua agensi dan syarikat konsesi terlibat telah diminta mengambil tindakan segera bagi memastikan keselamatan pengguna jalan raya. Arahan dikeluarkan Menteri Kejeraya, Datuk Seri Alexander Nantalingi. Kejadian berlaku kira-kira pukul 8.34 malam antara Persimpangan Bentong Barat ke Persimpangan Bentong Timur. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Berikutan kejadian itu, semua lorong arah timur dan barat ditutup. Pengguna menghala ke Kuantan atau Karak dinasihatkan keluar di Persimpangan Bentong Barat dan masuk semula ke Lebuh Raya di Persimpangan Bentong Timur. Manakala pengguna menuju Kuala Lumpur dinasihatkan keluar di Persimpangan Bentong Timur dan masuk semula ke Lebuh Raya di Persimpangan Bentong Barat. Pengendali Lebuh Raya berkenaan Ani berhak maklumkan punca kejadian masih dalam siasatan. Susulan kes kanak-kanak perempuan Dia Maisara 10 tahun yang dilaporkan meninggal dunia ketika menerima rawatan di Hospital Tengku Ampuan Rahimah Klang. 19 percakapan individu telah dirakam setakat ini. Antaranya kaki tangan hospital, ibu bapa mangsa, jiran, pihak sekolah dan beberapa anggota polis yang bertugas di pondok polis hospital berkenaan. Ketua Polis Selangor Dato' Husin Omar Han berkata pihaknya perlu melakukan beberapa lagi tindakan termasuk meneliti rakaman CCTV hospital serta mendapatkan laporan bedah siasat. Undian ketiga memilih Perdana Menteri Thailand yang dijadualkan esok ditangguhkan sehingga diberitahu kelab. Perkara tersebut diumumkan Speaker Wan Muhammad Noor Mata. Sekian berita yang disunting oleh Siti Nur Ain Abdullah dari Pusat Berita RTM, Malaysia Madani, tekad perpaduan.